tak kat pulau macam dia tak lagi macam proper lah, macam lagi apa, romantik ke macam mana? Tahu kan? Tapi aku boleh nampak lah, you treat me so well lah. You treat me so well to be my future wife. Not only couple, tapi relationship dengan izin Allah, jodoh insyaAllah. Itu je yang boleh cakap. You sudi tak? I gugup, I tak tahu kamu ya. Apa dia? Apa dia? Yes. Buat tangan yang merah ni, so I dah shaking, blushing. Tapi what? Jangan buat pasal. Jangan buat pasal? Jangan buat pasal. Macam? Macam? Kena serius dengan I. Kalau nak betul-betul, kena serius dengan I. Mesti, I mesti serius dengan you. Are you sure? Yes. I janji dengan depan kereta tu. I dah cakap record and I janji.